cerita sikit pasal alumni fotografi ni. Alumni fotografi ni UiTM Malaysia telah didaftarkan 2 bulan yang lalu, dan ini adalah buat julung kalinya kami berjaya mengadakan sesi forum yang menggabungkan 5 orang panelis dan seorang moderator yang telah berjaya dalam bidang yang berkaitan. Saya selaku Persatuan Setiausaha Persatuan Alumni Fotografi UiTM Malaysia yang lebih dikenali sebagai Expo, ingin memperkenalkan kepada peserta forum serba sedikit tentang 5 orang panelis kita dan seorang moderator yang berada di sebelah kiri saya. So saya jemput moderator dan 5 orang panelis kita ni naik ke atas pentas sekarang. Aku edit dalam ni je. Susunan Naim. Naim susunan. Ikut susunan belakang. Alright. So ni kita punya moderator dan panelis lah. Di sebelah kiri anda semua, saudara Bustama Mokhtar. Saudara Bustama Mokhtar berkelulusan diploma fotografi UiTM dan melanjutkan pelajaran di Sekolah Seni Tokyo, Jepun. Menimba pengalaman awal dalam bidang fotografi fashion di bawah Bruno Dayan. Menurut MStar Online, Bustama Mokhtar ni adalah Mario Testino Malaysia. 3 daripada kulit sebuah majalah fashion tempatan yang dihasilkan oleh beliau berjaya memenangi anugerah emas dan perak bagi Magazine Publisher Association of Malaysia Award. Selain selebriti terkenal seperti Anita Sarawak, Datuk Siti Nurhaliza, Peragawati Antarabangsa Lintan, Michelle Yeoh, beliau juga pernah merakamkan 3 orang Perdana Menteri Malaysia, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad, Tun Abdullah Ahmad Badawi dan Datuk Seri Najib Tun Razak. Kini beliau salah seorang fotografer fashion yang dikenal, yang disegani dalam penerbitan majalah dan pengiklanan di Malaysia. White Studio merupakan studio fotografi beliau dan antara studio yang tercanggih dan terbesar di Malaysia. Karya beliau pernah dipamerkan di Pavilion dan Garden Smith Valley atas usaha sama majalah Glam. Seterusnya, panel ke-2, saudara Shefri Bonis. Berkelulusan diploma fotografi UiTM, seorang jurufoto yang mampu mencapai daya imajinasi potret dan fashion. Pernah mengikuti program praktikal selama beberapa bulan sebagai pembantu jurufoto di sebuah syarikat pengiklanan terkenal, Zen Digital Imaging, memulakan kerjaya sebagai fotografer di Royal Selangor Pewter. Mengambil Bustama Mokhtar sebagai mentor beliau, kini bekerja di Utusan Malaysia bahagian majalah. Pernah merakamkan gambar artis, pelakon, model dan pereka fashion terkenal di Malaysia. Yang ketiga, kita punya moderator, saudara Muhammad Naim Firdaus. Berkelulusan diploma fotografi dan ijazah sarjana muda fotografi dan pengimejan kreatif kepujian. Pernah berkhidmat dengan Akhbar New Straits Times Press dan kini jurufoto sepenuh masa di Akhbar Utusan Malaysia. Berpengalaman selama 9 tahun dalam industri kewartawanan liputan terbesar tragedi tsunami di Bandar Aceh, Indonesia. Memegang jawatan Setiausaha Persatuan Jurufoto Media Malaysia MPPA dan pernah menerima anugerah Foto Media
terbaik kewartawanan Asia 2009. Hasil kerja beliau boleh dilihat di akhbar Utusan Malaysia dan Cosmo. Selain daripada jurufoto, beliau juga sebagai penulis di akhbar Keluaran Cosmo. Panel keempat kita, Saudara Syab Syahrin Samsudin. Mungkin ramai orang yang dah kenal kat sini, eh? Berkelulusan diploma fotografi UiTM, merupakan fotojurnalis yang menumpukan kepada berita dan travel fotografi. Pernah bekerja di The Star dan agensi France Press atau AFP. Kini bekerja di European Press Photo Agency EPA, beribu pejabat di Kuala Lumpur sejak 2003. Hasil kerja beliau pernah dipamerkan di pameran fotografi di Gwangju, Korea pada tahun 2005 dan Jeju Museum Art pada 2010. Beberapa hasil kerja beliau di sana telah disimpan di dalam di dalam galeri yang saya nyatakan tadi, ya. Di antara media cetak dan antarabangsa yang pernah menggunakan hasil kerja beliau seperti Time Magazine, International Herald Tribune, Asia Week, Fear dan banyak lagi. Beliau merupakan salah seorang jurufoto berpengalaman dari agensi berita antarabangsa. Panelis kita yang keempat, Saudari Azmatul Hazri. Berkelulusan diploma fotografi UiTM, seterusnya melanjutkan pelajaran ijazah sarjana muda fotografi dan pengimejan kreatif kepujian dan sarjana seni lukis dan seni reka UiTM, lebih dikenali sebagai masters. Hasil kerja solo beliau pernah dipamerkan di Galeri Shah Alam pada 2006 dengan tajuk Loneliness dan Metaphorical di House of Matahati pada tahun 2009. Pada tahun 2006 dengan tema pameran Harmonious 5 di Dance Gallery, tema pameran Aperture di L6 Art Gallery. Pada tahun 2007, Women and Art Exhibition bertajuk Virtuosity di Galeri Seni Johor pada tahun pameran. Pada tahun 2010 juga pameran Bicara Alam di Galeri Shah Alam dan tema pameran Kasih Ibu di Balai Seni Visual Negara. Pengalaman bekerja, pernah menjadi pensyarah sembilan di UiTM Shah Alam dan juru gambar kanan di jabatan-jabatan kerajaan. Beliau juga pernah dijemput sebagai penceramah bengkel fotografi di kolej-kolej swasta. Kini bekerja di bawah syarikat sendiri, iaitu Elim Studio. Ahli panel seterusnya, Afandi Abdul Hamid. Berkelulusan diploma fotografi UiTM, pernah bekerja di Berita Publishing, NSTP dan Karang Kraft. Kini bekerja sendiri. Antara pelanggan yang pernah menggunakan khidmat beliau seperti TV3, JKR Terengganu, Urban Ad Advertising, Siti Nurhaliza Production, Majalah Inai. Urban Ad ni dia mendapat special assignment di Kerala, India. Saya tak tahu waktu peta gambar yang dia ambil, ya. Boleh tanya kemudian nanti. Okey, dan beliau salah seorang peserta reality, ya, salah seorang peserta yang terpilih dalam program reality Mass Traveller di Pulau Sipadan Sabah. Kini merupakan seorang pencerah sambilan di Aswara. Di kesempatan ini, saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada para panel, moderator, AJK Expos, saudara-saudari, para pelajar IPTA dan IPTS dan rakan media yang sudi meluangkan masa ke forum Hala Tuju dan prospek pengenalan kepada industri. Anjuran alumni fotografi UiTM Malaysia atau Expos. Tidak lupa
sekalung penghargaan buat Canon Marketing Malaysia yang sudi menaja cenderahati untuk forum ini. Majlis saya serahkan kepada moderator saudara Muhammad Naim Firdaus. Terima kasih saudara Menteri Raja Penangkap Setiausaha Agong Exposé. Sebelum terlebih dulu, saya mengucapkan ribuan terima kasih, jutaan maaf kiranya ada sedikit kegelinciran waktu. Sebenarnya kita perlu bermula pukul 2, tapi biasalah jam dengan ada sikit-sikit kekangan masa. Jadi sebelum saya meneruskan apa yang perlu kita teruskan hari ini, saya kita dahului dengan sedikit umur kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama sekali saya nak bagi sedikit kata penerangan, bukan penerangan panjang sangat kan, tapi agak-agak santai lah. Kita punya majlis ni forum-forum